Okay guys, seperti dijanjikan 10 envelope, 100 di dalam. Sekarang abang berada di Setia Alam McDonald. Setia Alam McDonald. Okay, cepat-cepat guys. Cepat-cepat. Aku nak tanam mana ya? Mana aku nak tanam ya? Allah Akbar. Okay, korang nampak ni signboard tak? Nampak signboard ni? Nampak signboard ni tak? Okay. Abang tak alam ni tau. Abang tak alam ni. Okay. Tak alam ni. Buntut kepala dulu. Dekat sampah-sampah ni guys eh. Ni sampah-sampah ni BHP eh. Okay. Sekejap. Ni eh, duit raya. Ada 100 kat alam ni. Kena fast game boy. Kena fast game guys. Fast game. What the hell? Ni guys. Abang tanam kat bawah ni. Okay. Jangan ada ular ke apa-apa. Okay kat sini eh guys. Abang dah tutup dengan rumput ni. Okay. Cepat. BHP Meru. Cepat. BHP Meru. Okay, jom. Okay. Saya kena pakai tu lah. Green screen. Takut kena ban. Ya. Yeah. Okay. Next one apa? Subang lah. Subang lah. Paling dekat. Lepas Setia Alam. Lepas Setia Alam mana? Syak Alam. Okay. Sekarang kita ke Syak Alam pula. Siapa dah dapat duit yang kat Taipan tu? Kuala Selangor tak boleh lah. Semalam saya dah janji 10 tempat. Orang yang tengok live saya tu dah. Mereka dah tahu dah. Dah standby dah. 10 tempat. Siapa suruh tak tengok live saya? Siapa suruh tak tengok live saya? Siapa yang tengok live saya untung. Sebab masa saya announce tu dalam 600 orang tengah tengok. Okey, insyaAllah nanti kalau abang kat kedai abang buatlah. Ya Allah, macam mana abang nak ke kedai, lepas tu ke Terengganu, lepas tu Kelantan. Ya. Okey, saya tengah ni. Saya dah janji semalam 10 tempat. Setia Alam dah buat, Meru dah buat. Okey, dah so lagi 8 tempat. So next is Syak Alam, lepas tu Subang, lepas tu arah Damansara, lepas tu area Damansara, lepas tu TTDI, lepas tu Petaling Jaya, Mount Kiara, Hatam Mas. Lagi 8 tempat. Okay guys, lokasi kedua Syak Alam McDonald. Syak Alam McDonald Shell Section 13 Syak Alam. Nampak ni Pamangin nampak ni motor bocor 016 ni. Okay, nampak tak? Abang letak kat belakang ni. Kat bawah ni, okay. Abang tutup dengan rumput. Okay. Alright. Selamat mencari. Okay guys, lokasi keempat di Petronas Damansara Jaya 2. Okay. Tengok ni signboard ni, Petronas. Nampak tak Petronas? Okay, Petronas. Okay, abang nak tanam mana, abang pun tak tahu lah. Belakang ni kot. Belakang ni. Okay. Selamat mencari. Damansara Jaya 2, Petronas. Mount Kiara McD, Pizza Hut. Nampak pokok ni? Nampak pokok ni? Nampak tak pokok ni? Okay. Pokok ni apa yang akan taruh kat dalam macam gini guys? Okay. Nampak ni dia? Ni dia? Pizza Hut Mount Kiara.
McDonald. Tadi ada abang ni tengah tengok tadi abang ni. Tapi tak tahu. Abang ni tengah tengok tadi. Harap-harap dia tak, kalau dia dapat ni. Uncle ni. Okay guys, eh? Mong Kiara cepat belakang pokok ni. Okay, belakang pokok ni Mong. Okay, lokasi kelima. Lokasi kelima. Sekejap tu aunty ni caw dulu. Okay, saya ada dekat Taman Tun TTDI Petronas. Taman Tun TTDI Petronas guys. Okay, Taman Tun Petronas TTDI. Okay, tengok betul-betul Taman Tun TTDI Petronas. Pam angin, pam angin. Abang angin, abang letak, abang selit dalam ni. Okay, selit dalam ni, eh. Okay guys, selamat mencari Petronas TTDI. Okay guys, lokasi ketujuh. Lokasi ketujuh di Desa Sri Hatama Shell. Okay, Desa Sri Hatama Shell. Shell. Okay, Petronas dekat pam angin ni guys. Alamak, ada orang. Ada orang dekat pam angin ni. Mana abang nak letak? Okay, abang letak kat sini guys. Abang letak kat sini, eh. Okay guys, kat sini tau. Ni ada layar kat sini, eh. Alright guys, pam angin Shell Station, Desa Sri Hatamas. Selamat mencari. Okay guys, saya ada kat Cita Mall sekarang. Okay, Cita Mall. Sebab sini tak ada petrol station. Okay, korang tengok betul-betul Cita Mall ni. Ni Cita Mall kan, ha, ni tempat yang orang parking-parking kat sini kan. Eh, tengok betul-betul, ha, yang tu, yang tu gantry untuk masuk Cita Mall. Okay, itu gantry dia. So ada kuning-kuning ni, abang letak kat, kat sini. Okay, okay, dekat, abang letak kat bawah ni. Okay. Alright, selamat mencari. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.